bin Ismail. Dan saya Muhammad Zafran bin Muhammad Iman. Dan saya Muhammad Ahmadinian bin Zamri. Kami semua daripada KB SKL College for Business Tapak ingin menerangkan tentang gelombang radio yang berkenaan tentang walkie-talkie. Okey. Jom sertai. Okey, kami di sini untuk menerangkan apa itu walkie-talkie. Mesti kamu nak tahu kan? Walkie-talkie ialah peranti khusus yang digunakan terutamanya yang menggunakan komunikasi. Oleh itu, bateri mereka tahan lama. Setengah walkie-talkie menggunakan bateri yang boleh diganti supaya anda boleh membeli bateri tambahan untuk digunakan. Seterusnya, walkie-talkie adalah peranti komunikasi tanpa wayar menggunakan gelombang radio UHF atau UHF. Kamu mesti nak tahu UHF dan VHF tu apa kan? VHF tu ialah Very High Frequency dan manakala UHF adalah Ultra High Frequency untuk menghantar suara antara pengguna. Gelombang VHF digunakan untuk berkomunikasi jarak jauh di kawasan terbuka seperti padang atau gunung. Manakala gelombang UHF lebih sesuai untuk berkomunikasi di dalam bangunan atau kawasan yang padat dalam bangunan. Pilihan gelombang bergantung pada persekitaran pengguna dan keperluan komunikasi yang khusus. Okey, seterusnya sifat gelombang. Gelombang ni ada 6 tau. Iaitu operasi pada frekuensi menggunakan VHF atau UHF. Yang kedua, dimodulasi menggunakan FM atau AM. Yang ketiga ialah daya transmisi berbeza-beza bergantung kepada penggunaan. Yang keempat, dilengkapi dengan antena atau transmisi dan penerimaan. Yang kelima ialah beroperasi dalam mod separuh duplex. Yang keenam, beberapa dilengkapi dengan CD pengkodaan dan inskripsi untuk keselamatan berkomunikasi. Okey, seterusnya ialah fungsi pengoperasian walkie-talkie. Terdapat 6 jenis fungsi yang terdapat pada peralatan walkie-talkie. Yang pertama ialah pemancar dan penerima, iaitu mengubah suara kepada gelombang dan sebaliknya. Yang kedua ialah frekuensi radio. Ia diperlukan ditala kepada frekuensi yang sama. Seterusnya tekan dan cakap, iaitu pengguna perlulah menekan butang untuk bercakap dan melepaskannya untuk mendengar. Yang keempat ialah kawasan liputan. Ia berfungsi dalam jarak beberapa kilometer bergantung pada kuasa pemancar dan kepada geografi. Yang kelima ialah sistem simplex, iaitu ia hanya satu pihak boleh bercakap pada satu masa yang sama. Yang seterusnya ialah walkie-talkie boleh berkomunikasi segera dan efektif. Ia berguna dalam pelbagai situasi. Yang ketiga, gangguan. Gelombang radio boleh terganggu oleh isyarat lain pada frekuensi yang sama atau berdekatan. Ini boleh menyebabkan kualiti komunikasi menurun atau bahkan kehilangan isyarat sepenuhnya. Oleh itu, pemilihan frekuensi yang betul dan penggunaan saluran yang bersih adalah penting. Yang keempat, polarisasi. Gelombang radio mempunyai arah polarisasi horizontal atau vertikal. Walkie-talkie biasanya direka untuk beroperasi dengan polarisasi yang sama untuk memastikan penerimaan isyarat yang optimal. Yang ketiga, dengan memahami ciri-ciri gelombang radio ini, pengoperasian walkie-talkie dapat dioptimumkan untuk memastikan komunikasi yang jelas dan berkesan dalam pelbagai keadaan. Okey, yang seterusnya, kelebihan dan keburukan gelombang. Kita cerita pasal kelebihan dululah. Kelebihannya ada 5. Yang pertama ialah komunikasi langsung dan cepat ideal untuk situasi yang memerlukan komunikasi segera tanpa penundaan seperti dalam operasi penyelamatan, aktiviti reaksi luar atau persekitaran kerja. Yang kedua ialah kos rendah. Tiada iuran langganan bulanan seperti pembelian peranti, menjadikannya ekonomi untuk penggunaan jangka panjang. Yang ketiga ialah ketahanan dan kepercayaan. Direka untuk keadaan keras, iaitu sesuai untuk digunakan di medan yang sukar
dan dalam keadaan cuaca ekstrim. Yang keempat ialah kemudahan penggunaan. Pengoperasian yang mudah, hanya dengan menekan butang untuk bercakap menjadikannya mudah digunakan oleh pelbagai ekstrim. Yang kelima ialah privasi dan keselamatan. Frekuensi yang boleh diatur dan pilihan inskripsi pada beberapa model meningkatkan privasi komunikasi. Okey, kita pergi ke keburukan gelombang pula. Seterusnya ialah kekurangan gelombang radio pada walkie-talkie. Yang pertama ialah jarak yang terhad. Walkie-talkie ni dia hanya berkesan untuk komunikasi dalam jarak yang dekat yang akan berkurangan di kawasan dengan banyak halangan. Okey, yang kedua ialah gangguan isyarat. Ianya mudah terganggu oleh peranti lain yang menggunakan frekuensi yang sama atau berdekatan. Sekiranya pengguna satu dan pengguna dua yang menggunakan walkie-talkie ini dalam keadaan yang sangat jauh, dia tidak dapat menghubungi untuk berkomunikasi. Yang ketiga ialah keterbatasan saluran. Ianya hanya saluran komunikasi yang terhad yang boleh menyebabkan kesesakan saluran di kawasan dengan ramai pengguna. Yang keempat ialah privasi terhad. Tanpa enkripsi, komunikasi boleh didengar oleh orang lain yang menggunakan frekuensi yang sama. Yang kelima ialah kualiti suara. Kualiti suara ini dia mungkin tidak sebaik peranti komunikasi digital yang lain, tapi dengan potensi masalah suara yang tidak jelas atau terputus. Kesimpulannya, walkie-talkie dan aplikasi gelombang radio lain adalah alat komunikasi yang sangat berkesan dalam situasi tertentu, seperti persekitaran kerja yang keras, operasi kecemasan dan aktiviti luar. Walau bagaimanapun, mereka mempunyai keterbatasan dalam aspek jarak, privasi dan kualiti suara berbanding dengan peranti komunikasi moden seperti telefon bimbit. Untuk penggunaan harian, memerlukan komunikasi jarak jauh dan ciri tambahan telefon bimbit dan peranti komunikasi digital lain mungkin lebih sesuai. Sebaliknya, untuk keperluan komunikasi segera dan tanpa infrastruktur tambahan, walkie-talkie tetap menjadi pilihan yang kuat dan boleh diandalkan. Sekian daripada kami, daripada channel Kalau Tak Tahu, Jangan Lupa tahu. Jangan lupa subscribe, like And share. bye. Dah.